有杀错，有杀错，冇放过，冇放过。啊，ada slang ganu tapi okay lah, beres kira lepas. Mau ah, mau ah. Tidak akan diterima dan akan ditolak. Sebab itu Acong, saya pun nak tengok you masuk syurga Acong. Jomlah, bila lagi you nak masuk Islam ni? Kita berdakwah ni adalah kerana kita sayang kepada mereka, bukan kerana kita benci. Ustaz, kalau kita benci pun apa nak berdakwah dengan dia? Allah itu adalah Tuhan untuk kamu, untuk saya, Tuhan yang menciptakan kamu. Sekarang ni persoalannya ialah awak masih belum menyembah Tuhan yang menciptakan kamu. Nanti dia pun confuse. You cakap dengan saya Allah Ta'ala. Allah Allah ke Ta'ala? Dia perlu. Jangan. Kalau habis 1 juta, digantung lagi 1 juta. Digantung lagi 1 juta. Saya percaya Ustaz, ramai yang beratur berkilometer tu. 7 hari, 7 malam. Masya Allah. Tak kira PKP, tak PKP, SOP, tak SOP. Demi 1 juta.